Pernahkah anda terfikir berapakah nilai kekayaan jutawan selebriti terkenal seperti Dato' Ali Shukri? Dan Dato' Sri Vida. Jadi, pada video kali ini, kami akan memberikan anda senarai 7 orang Melayu terkaya di Malaysia bagi tahun 2020. Adakah Dato' Sri Vida dan Dato' Alif Shukri layak berada dalam 7 senarai orang terkaya di Malaysia tersebut? Teruskan bersama kami hingga ke hujung video. Hai semua, bertemu lagi kita di channel Jared Joe. Di tempat ketujuh adalah Mokhzani bin Mahdi yang berumur 59 tahun. Beliau memiliki kekayaan berjumlah 325 juta US dollar atau bersamaan dengan 1.3 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan anak kepada Tun Mahdi. Dia merupakan pemilik syarikat Sapura Kencana Petroleum. Asalnya, Mokhzani bin Mahdi bekerja sebagai jurutera petroleum sebelum mengasaskan syarikat Kencana Petroleum yang menyediakan pakaian iaitu coverall untuk syarikat minyak dan gas lain. Di tempat keenam pula adalah Muhammad Abdul Karim bin Abdullah yang berumur 54 tahun. Beliau memiliki kekayaan berjumlah 345 juta US dollar atau bersamaan dengan 1.4 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan pengasas kepada syarikat minyak dan gas Serba Dinamik pada tahun 1993. Syarikat Serba Dinamik turut mengembangkan sayapnya ke negara Asia Tenggara yang lain, Timur Tengah, Eropah dan juga Afrika. Tempat kelima pula dimiliki oleh Azman bin Hashim yang berumur 80 tahun. Beliau memiliki kekayaan berjumlah 450 juta US dollar atau bersamaan dengan 1.8 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan pengerusi kepada syarikat Mbank Group yang diasaskan oleh beliau pada tahun 1976. Selain itu, beliau juga merupakan pemegang saham bagi Bank SM Libra, RCE Capital dan Mcord Properties. Di tempat keempat pula adalah Kamarudin bin Maranum yang berumur 58 tahun. Beliau memiliki kekayaan bernilai 520 juta US dollar atau bersamaan dengan 2.1 bilion ya semua. Beliau merupakan pemilik bersama AirAsia bersama Tony Fernandez. AirAsia merupakan syarikat penerbangan tambang murah terkemuka di dunia. Tiun Group juga merupakan syarikat milik bersama beliau dan Tony Fernandez. Di tempat ketiga adalah Ahmad Yudin bin Ahmad yang berumur 63 tahun. Beliau memiliki kekayaan bernilai 580 juta US dollar atau bersamaan dengan 2.4 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan pengasas bersama Westport Holding iaitu pengendali pelabuhan kargo multinasional. Westport mengendalikan kontena di pelabuhan seperti di negeri Melaka dan juga Klang. Seterusnya, di tempat kedua adalah Syed Azman Syed Ibrahim yang berumur 59 tahun. Beliau memiliki kekayaan bernilai 750 juta US dollar atau bersamaan dengan 3.1 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan pengasas kepada syarikat perkhidmatan helikopter Westar Aviation. Rata-rata pelanggannya adalah daripada syarikat-syarikat minyak dan gas. Westar Aviation mempunyai 28 buah helikopter yang berkhidmat di 3 buah negara iaitu Malaysia, Thailand dan Indonesia. Beliau juga mula berjinak-jinak dalam perkhidmatan kapal terbang jet untuk negara di Timur Tengah dan juga Afrika. Seterusnya, di tempat pertama adalah dimiliki oleh Alif. Saya gurau je.
saya number one. Banyak duit ni dapat lagi duit. Apa duit YouTube lagi dapat semua. Yang mengutuk tak dapat apa? Yang mengutuk tu tak dapat apa-apa. Jadi korang jangan kutuk-kutuk. Ini semua berkat AS Legacy. Akhirnya, kita sampai di tempat nombor satu, iaitu dimiliki oleh Sheikh Mokhtar Shah yang berumur 68 tahun. Beliau memiliki kekayaan bernilai 1.7 bilion US dollar ataupun bersamaan dengan 7.1 bilion ringgit Malaysia. Kekayaan beliau adalah hasil daripada MMC Corporation, iaitu berkaitan logistik, pembinaan dan kejuruteraan. Dia juga salah seorang pemegang saham dalam syarikat DRB Hekom, iaitu pemilik jenama kereta Proton. Jangan lupa untuk like, bagi komen, subscribe dan share video ini ya. Itu saja untuk kali ini semua. Sayonara.